Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Bertemu lagi kita pada minggu ini dalam kelas online. Insya-Allah saya akan terangkan sebentar sedikit pada rakaman pada minggu ini Allah kita akan uh, bertemu pada minggu hadapan kita akan bersemuka pada minggu hadapan. Okey baik. Kita masuk kepada bab yang kedua iaitu nun mati dan tanwin. Okey. Sedia maklum pada seminggu sebelum-belum ni saya ada terangkan uh, maksud uh, saya ada sebut nun mati dan tanwin. Okey. Hari ini kita nak kenal apa itu nun mati dan tanwin? Okey baik. Maksud kita pergi kepada definisi nun nun mati dan tanwin. Yang pertama, nun uh, nun mati iaitu nun mati maksudnya ialah nun yang tidak berbaris sama ada fathah, kasrah dan dhammah. Uh, boleh recall balik apa maksud fathah tu? Fathah tu apa? Kasroh tu apa dan domah tu apa Okey Ia kekal dari segi bacaan Sama ada ketika menyambung bacaan Atau memberhentikan bacaan ha. Tu pada non mati Okey Seterusnya kita pergi kepada tanwin Okey apa maksud tanwin ni Tanwin ini ialah nun mati tambahan yang wujud dari segi bacaan tetapi tidak wujud dari segi tulisan. Ah ha, ya saya terang seminggu lepas. Uh, tanwin ni wujud pada bacaan tapi tidak wujud dari segi tulisan dan ketika memberhentikan bacaan okey tidak wujud apabila berhentikan bacaan tanda baris dua tanda kalau kita nak kenal tanwin ni kita tengok tanda dia tanda dia macam mana di atas huruf tu ada tak baris dua di atas huruf. Okey, seterusnya di atas huruf tu dia ada tanda dua di bawah. Dan satu lagi baris dua di hadapan. Ha. Macam saya macam uh, macam yang saya terangkan tadi itulah. Baris dua di atas tu apa? Fathah. Baris di bawah tu apa? Kasrah. Baris di depan tu doma. Okey, tapi bezanya tanwin ni dia adalah dua baris. Dua baris di atas huruf. Okey, baik. Jelas untuk nun mati dan tanwin. Okey, kita pergi pula. Macam mana perbezaan? Okey, kita nak kenal perbezaan nun mati dan tanwin ni macam mana? Okey. Yang pertama definisi. Kita jelas dah definisi tadi, definisi nun mati dan tanwin. Okey, kita tengok uh, contoh dia. Contoh nun mati ni an. An dengan an. Okey, jelas uh, sebutan dia an. Okey. Kita pergi kepada tanwin. Okey, contoh tanwin ni kita boleh lihat kitaban, ilman, Qawmin Kitaban ni ketika fathah. Okey, inman ni ketika fathah dan qaumin baris bawah iaitu kasratain. Okey. Uh, okey, tanwin ni kita, dalam bahasa Arab dia sebut fathatain. Maksudnya dua baris. Ha, kalau baris atas saja dipanggil dengan fathah. Baris atas dua baris atas dipanggil dengan fathatain. Baris, baris dua baris di bawah disebut kasrotain dan baris depan disebut dengan Dommatain Okey, yang kedua. Kita nak kenal yang kedua iaitu bentuk tulisan. Bentuk tulisan ni kita nak kenal beza dia. Bentuk tulisan ni. Okey, kita pergi yang pertama. Bentuk tulisan nun mati. Macam mana kita nak kenal dia? Okay. Ditulis secara jelas dengan huruf Nun Yang ada sukun Mana-mana ha. je kalau kita buka Quran Ada je huruf Nun yang mati ha. Itulah nama dia Nun Mati Seterusnya Tanwin Hanya tanda baris dua Hanya tanda baris dua tidak ada huruf nun yang ditulis tetapi bunyi n ha tetap ada di akhir tetapi bunyi dia a uh, tak ada huruf nun di akhir tetapi bunyi nun dekat akhir itu ha tu nak kena tanwin boleh jelas okey tanwin ni uh, tak ada tulis huruf nun tapi bunyi dia bunyi nun contohnya syai'an hah kita sebut syai'an ni bunyi macam nun tapi tidak ada nun pun dekat belakang ha, sebab itulah fungsi tanwin yang berbaris dua baris di atas ia menjadikan satu huruf tu bunyi nun syai'an kitaban ilman qaumin ada pada sebutan tidak ada pada tulisan okey seterusnya kedudukan okey kedudukan nun mati dan tanwin okey nun mati ni boleh datang di tengah di hujung ha contohnya bunyan bunyan baris eh nun berada di tengah ha, ataupun di belakang min min mati ber, bin eh, min berbaris bawah bertemu dengan nun mati jadi min berada di hujung kalimah tanwin pula tanwin hanya berada di akhir kalimah okey uh, contohnya yang tadilah saya sebut tadi tu kitaban ilman Qawmin. ah uh, tanwin hanya berada di akhir kalimah tak ada di awal kalimah tak ada di tengah kalimah tak ada di suku kalimah ke tak ada hanya ada di akhir kalimah apakah yang dimaksudkan yang yang dimasukkan nun mati berlaku pada nun mati bertemu huruf-huruf tertentu dan dikata tanwin berlaku pada tanwin bertemu pada huruf-huruf tertentu maknanya nak kata sini nun mati bertemu dengan huruf sekian-sekian terjadilah hukum idrom, ikhlab, ikhfad dan izhar. Sama juga dengan tanwin. Tanwin apabila bertemu dengan huruf-huruf tertentu akan jadilah hukum idrom, ikhlab, ikhfad dan izhar. Okey, jelas untuk perbezaan. Okey, seterusnya kita tengok persamaan nun mati dan tanwin macam mana? Nun mati dan tanwin. Yang pertama, kedua-duanya me melibatkan hu -hu bunyinya nun, bunyi n. Ha, macam mana bunyi n ni? Kedua-duanya mempunyai bunyi n yang jelas dalam Al-Quran. Bunyan, qinwan main walaupun tanwin tidak ditulis dengan huruf nun tetapi dia dibaca dengan huruf nun di akhir ha itu persamaan dia persamaan tanwati mati dan tanwin bunyinya sama tak ada beza ha semuanya bunyi nun okey yang kedua Kedua-duanya mempunyai empat hukum tajwid yang sama. Ha, ni yang saya bagi tahu tadi tu. Apabila bertemu dengan huruf tertentu, terjadilah hukum-hukum empat ini. Yang pertama, izhar, idram, ikhlaq dan ikhfa. Ha, bertemu dengan contoh apabila tanwin berjumpa dengan huruf sin. Macam mana hukum Uh, nun mati bertemu dengan huruf sin. Okey baik. Apabila satu huruf yang berjumpa dengan huruf sin, automatik hukumnya ialah ikhfa hakiki. Mana, macam mana pula hu, huruf tanwin bertemu dengan huruf nun? Okey baik. Apabila nun ataupun tanwin bertemu dengan huruf nun hukumnya antara empat ada antara empat uh, hukum ini uh, tanwin dan nun mati bertemu dengan huruf nun terjadilah idgham al ghunnah Okey jelas Okey seterusnya yang ketiga, kedua-duanya memerlukan perhatian dalam sebutan makhraj dan sifat. Okey. Nun mati dan tanwin kita kena bacanya dengan betul. Okey. Maksudnya bacaan nun mati dan tanwin hendaklah dibaca dengan betul kerana jika ada kesalahan ia akan merubah hukum. Ha, dia kata sini ti, jika silat boleh menukar makna ayat. Ha, walaupun hukum tajwid tapi dia juga melibatkan dengan uh, lahnul jali ataupun lahnul khafi. Ha, yang kita belajar pada minggu lepas iaitu hukum lahnul jali ialah haram. Jadi hendaklah kita berhati-hati dalam menyebut kalam Al-Quran Kalam Allah Dan yang terakhir Digunakan dalam bacaan Al-Quran ha, mati dan tanwinin Kedua-duanya muncul dalam bacaan Al-Quran Dan menjadi asas penting dalam ilmu tajwid okay, Jelas untuk persamaan nun sakinah dan tanwin. Okey baik. Kita tengok pula seterusnya iaitu tanda nun mati dan tanwin. Okey baik. Nun tanda nun mati ditulis ditulis sebagai nun mati. Dan tanda mati itu nun mati. dan yang kedua tanwin tanwin ini ialah tanda okey kita pergi balik dekat uh, maksud nun mati itu okey kita tengok contoh nun mati nun mati selepas huruf mim min mim nun min berbaris bawah nun berbaris mati min Okey, yang kedua nun mati selepas huruf alif. An alif berbaris atas dan nun berbaris sukun. Sebutannya ialah an. Okey. Kita pergi kepada tanda tanwin pula. Tanwin tidak menggunakan huruf nun tetapi hanya tanda baris di hujung kata. Yang pertama, Fathatain ha, Fathatain ni apa? Fathah tu baris baris atas Apabila Fathatain Dua baris atas ha, Dua baris atas Contohnya Kitaban ha, Boleh sebut Kitaban okay, Kitaban Kat mana tanwinnya? Dekat ban Okey, dekat uh, ban ni Itulah tanwin Iaitu Namanya ialah Fathatain Okey yang kedua kasratain dua baris bawah contohnya qaumin qaumin kasratain qaumin apa maksud kasratain kasrah ini berbaris bawah kasratain dua baris bawah ah gitu dia dan last sekali iaitu dom apa maksud dom ni dua baris depan sebab kita tambah dengan tain kalau dom saja baris depan saja bila dua tanda jadi dom matin okay, jika ada sebarang persoalan boleh tanya boleh catat dulu dan boleh tanya pada minggu hadapan Okay. Jika tiada apa-apa uh, Tuan-tuan Boleh Cuba jawab dulu soalan yang saya sediakan Wallahualam Terima kasih